Baik, dalam kita berbicara mengenai impak pandemik COVID-19 kepada negara kita, sudah pastinya pihak koperasi Malaysia juga tidak terlepas daripada impak yang dialami dan juga untuk kita berbicara pada hari ini, Syu, hmm. berkaitan dengan cabaran koperasi depani gelora PKP ataupun pandemik COVID-19 ini. Hmm. Kita, kita bersama, kan? bersama dengan Tuan Haji Zazali Harun, selaku timbalan Pengerusi eksekutif Suruhanjaya Koperasi Malaysia, SKM. Khabar Tuan Haji, selamat Alhamdulillah. Okey, um, bukan masyarakat secara individu sahaja secara peribadi terjejas disebabkan hmm. oleh pandemik Covid-19 tapi PHSKM juga turut uh, menghadapi cabaran tersebut uh, dan ditambah pula dengan sekarang ini kes yang kita semakin meningkat um, masa depan yang tidak tahu hala tujuannya kadang-kadang yeah. kes naik kadang-kadang kes turun jadi bagaimana uh, pihak SKM sendiri cuba mendepani pandemik Covid-19 yeah. ini dalam masih sama membantu usahawan di bawah koperasi. dahulu, dulu uh, saya bagi pihak Sulanjaya koperasi lah ucap terima kasih banyak kepada apa ni ATM kerana ha, Dato' hadir dalam rancangan Selamat Pagi Malaysia ni. Ah hmm. uh, terlebih ingat saya nak cerita tentang Suruhanjaya Koperasi Malaysia ni dululah elok saya eh, promote. SKM ni Suruhanjaya Koperasi Malaysia kita ni yang diamanahkan untuk apa ni mentadbir menyelia apa dan membangunkan gerakan koperasi di negara ini. Hmm. Alhamdulillah uh, kalau di dunia sekarang ni hampir dah 3 juta koperasi yang ada dan Malaysia uh, turut sama dalam apa salah satu sektor ketiga rakan korporasi ini dalam keadaan ekonomi kita ni lah. Dan alhamdulillah perkembangan korporasi di negara kita ni sangat baik. Sekarang ni ikut perangkaan kita dah hampir 100 tahun dah penubuhan korporasi di Malaysia ni eh. hmm. Aa, sekarang ni dengan bilangan 14,000 dan dengan keanggotaan lebih kurang 6 juta orang eh dengan jumlah share dan yuran terkumpul dalam 15 bilion. Hmm. Aset korporasi termasuk aset pinjamanlah eh 146 bilion. Dan last year kita punya perolehan turnover dalam 45 bilion. Jadi maksudnya gerakan kooperasi di Malaysia ini ada tempat ah ha, dan memang dengan 6 juta orang ahli yang terlibat ya, yang dapat faedah daripada koperasi ini memang bila kita cerita pasal PKP ini ada yang lah sebab mereka ni usahawan juga koperasi ini usahawan cuma konsep koperasi ini dia berkumpul ramai-ramai kumpul modal kumpul idea dan bagaimana untuk menggerakkan gerakan koperasi ini dengan syarat, dengan dengan niat koperasi ini boleh membantu mereka menyelesaikan masalah harian mereka ha, itu sebabnya jadi kalau masa PKP ini, kita lihat um, korporasi macam usahawan yang lain juga lah mm -hmm. yang libat macam sektor pelancongan, perhotelan yang jalan aktiviti itu terjejas. Mm -hmm. uh, kedai runcit keperluan harian ada peningkatan sebab orang membeli barang keperluan. Mm -hmm. uh, sebab korporasi ini dia, dia, apa, dia membantu sekelompok masyarakat di sekitar, ahli-ahli dia, dia kan. Uh, okay. Aa, aktiviti yang kredit nampaknya berjalan macam masa pinjaman itu memang uh, kita 70% aktiviti gerakan kooperasi Malaysia ni dalam kuasi kredit lah. Ha, hmm. Jadi saya kata dia okey tak terjadi hmm. sangat. Hmm. Aa, dan uh, koperasi kita ni berbagai aktiviti dibuat. Hmm. Ah ha, dalam perumahan, perniagaan, kedai runcit, hmm. buat kuih di kampung-kampung, buat kuih jual dan sebagainya. Hmm. Yang besar peladangan, ternakan lembu dan berbagai aktiviti ekonomi sebut je semua dia. Hmm. Ha, hotel, hospital, homodalisis. Homodalisis sampai tak cukup alat dah. Hmm. Ha, itu yang kita kena ni. Jadi kesimpulannya ha, memang ha, gerakan koperasi di Malaysia ni alhamdulillah berkembang dengan baik. Aa, dan pihak-pihak yang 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 berperanan dalam batunya IKM Institut koperasi yang dimiliki pendidikan angkasa sebagai badan efek dan suranjaya koperasi Malaysia yang mendaftar menyelia hmm. rasanya berperananlah dalam apa ni hmm. menggerakkan akan koperasi sebagai sektor ekonomi ketiga lah, hmm. ah sebagai kerajaan swasta dan koperasi kan mm. dengan 6 juta orang terlibat dalamnya uh -huh. saya rasa satu gerakan yang besar uh, uh. SKM Suruhanjaya Koperasi mm. Malaysia yang memainkan peranan yang cukup penting dalam pemerkasaan koperasi uh, di negara kita insyaallah uh, yeah. kita lihat dampak akibat pandemik covid-19 ini memberi kesan uh. yang cukup besar kepada usahawan di bawah yeah. koperasi itu sendiri mm. dan mungkin apa antara program-program ataupun inisiatif yang telah dilaksanakan telah direncanakan untuk membantu usahawan di bawah koperasi menepani ...cabaran pandemik COVID-19 ini? Ya. Yeah. Uh, Okey. Yang paling basic ialah... ...di uh, koperasi ini mesti ada ahli yang komited. Kejayaan sebuah, -sebuah koperasi ini sebab ahli dia komited. Uh, dan memang sejarah perubahan koperasi ini... ...apabila rakyat itu mengalami keadaan kesusah. Uh -huh. uh, kalau kita belajar sejarah revolusi perusahaan dulu... ...bagaimana menunjukkan koperasi ini... ...apabila uh, masyarakat pekerja abi ah, bila industri naik dia orang dah tak ada kerjalah dia orang dah ni jadi barang apa ni barang mahal barang berkualiti tak ada kilang banyak keluar barang tak berkualiti jadi hmm. mereka berkumpul buat kedai korporasi jadi komitmen itu penting hmm. jadi dalam keadaan macam ni saya anggap bila PKP ni pun hmm. ini masalah kepada rakyat masalah kepada kita jadi bagaimana kita rakyat ni berkumpul masyarakat komuniti setempat tu berkumpul menyelesaikan masalah harian dia kita lihat berjaya banyak saya ingat koperasi masjid ada dua tiga contoh korporasi uh, Felda Fel, Fekra pun bagaimana dia menyelesaikan masalah uh, sebab abis saya contoh koperasi masjid misalnya hmm. uh, dia buat kedai runcit jadi dia sekarang dah pakai order online dah whatsapp hmm. group korporasi hmm. masjid hmm. uh, jadi dia order dulu barang-barang uh, ni nanti dia pergi masjid dia ambil ataupun masjid hantar kepada dia bayar secara online hmm. uh, jadi dia dah menyelesaikan masalah jadi saya rasa faktor penting ialah komitmen hmm, hmm. ahli dia. Yang kedua, apa pelajar buat? Kita ada sediakan tabung modal persingan, lah, pinjaman. Sekarang ini untuk PKP ini kita bagi yang tanpa cagaran. Biasa pinjaman dengan cagaran kan? Ini hmm, hmm. ha, tanpa cagaran ha, sehingga RM50,000. Ha, dan setiap minggu kita meeting untuk proses permohonan koperasi ini. Mm -hmm. Ada peruntukan tu ada lagi. Saya menyuruhlah uh, koperasi-koperasi untuk mohon uh, pinjaman uh, tanpa cagaran ini. Tapi mm hmm. faedah dia sampai sehingga 20% saja. 2%, 2 je. Mm -hmm. Murah dan reducing balance sebab itu. Yang kedua, pinjaman bercagar pun ada sehingga 10 juta. And then, talk of that, kita ada juga bantuan grant kat bagi ha, uh, untuk dia punya peralatan, mesin dan sebagainya. And then uh, kita nak buat ada uh, promosi jualan barang dia pun kita promote juga And Then dan ini kerjasama dengan angkasa dan sebagainya lah. Uh, produk-produk dia tu. Jadi uh, Selain daripada itu, kita di, di kita ada pejabat-pejabat di cawangan. Kita ada pegawai kita di wilayah, di daerah. Hmm. Dia ni kira frontliner kita juga. Kan? Hmm. Dia pergi ke korporasi, menyelia korporasi itu. Perkhidmat nasihat dan sebagainya. Uruskan akaun, bantulah korporasi kemas kini akaun dan sebagainya. Jadi, saya rasa ini peranan yang Suan Jaya bagilah dalam apa membantu masalah korporasi khususnya dalam PKP ini. Jadi, hmm. hmm. ha dan uh, saya bagusnya gerakan koperasi ini kita daripada dia ke konsep tolong-menolong kan. Uh -huh. Jadi keuntungan koperasi ini dia ada yang kita ambil dalam 2%, kita hmm. sebagai tabung. Hmm. 2 dengan 1% lah kebeluan didik, keperluan amanah pembangunan. Di tabung ni kita bantu balik gerakan koperasi melalui pendidikan dia melalui promosi-promosi uh, barangan jualan dia melalui bantuan-bantuan uh, ni kita bagilah. Hmm. Ah ha, jadi kalau you kata pasal apa ni masa PKP ni adakah gerakan koperasi terjejas? Saya nampak bahawa kita, dalam ekosistem gerakan koperasi ini dia dah ada cara bagaimana dia nak membantu ahli-ahli dia. Hmm. Ha, tapi yang paling penting ialah komitmen ahli itu sendiri. Hmm. Ha bagaimana ha, dia nak dia nak membantu sesama dia lah hmm. semangat kerjasama itu penting hmm. ha, Alhamdulillah kita ni masyarakat Asia kerjasama antara kita ni orang-orang eh, hmm. kita ni ada itu ha, sebab Malaysia ha, eh. ha, semua prihatin ha. sama kita ha. Ha. Tuan saya juga cakap eh, nak, ha. nak nyuruh-nyuruh tak sumpah eh. ha. Ha. <laughs> tak apa yang <laughs> penting kita, kita, sangat yang ke, sangat ya. kita perlu maklumkan kepada pengurusan ha, apa sebenarnya inisiatif WLSKF ini sendiri ha. uh, contohnya dari sudut pendigitalan sekarang ni bila kita dalam tempoh pandemik Covid-19 kan tak, tak lari daripada sektor pendigitalan untuk kita Betul. menggalakkan lagi usahawan Betul. menggunakan ha. alam maya untuk menjual produk mereka. Jadi bagaimana pihak SKM menggalakkan usahawan di bawah SKM hmm. untuk bergerak ke arah pendigitalan? Ini norm baru dalam bisnes saya hmm. kan? Hmm. Uh, ada buat kajian uh, lah, Koperasi kita ni Walaupun RM14,000 Banyaknya mikro kan hmm. Jadi dan dia lebih pada tradisional. Jadi bila PKP dah ada buat bila Covid ni, jadi tak boleh nak keluar, ahli nak barang dan sebagainya, mau tak mau pergi kepada digital inilah. Hmm. kan. Jadi memang banyak dah sekarang ni platform-platform yang koperasi dah buat hmm. untuk ahli-ahli dia membeli and then koperasi dia akan hantar barang tu ke rumah ahli. Hmm. Aa, Alhamdulillah lah. Dan aa, kita pun bekerjasama juga dengan jenis-jenis kajian lain. Hmm contohnya yang berkaitan dengan Fama. Fama dia ada platform juga jualan barang-barang produk. Jadi kita masuk SKU Koperasi dalam dia lebih kurang agak 200 lebih kurang lah hmm. SKU Koperasi. Jadi dia tolong masakan barang-barang hmm. Kan? Jadi jadi memang betul ke arah pendigitalan ni memang menteri pun dah mention hmm. kita kena berubah sama juga dengan hmm. sekarang ni orang duduk rumah whatsapp je kan ya, aa, ataupun paling tidak ujung jari, jari, jari. jari. Hmm. Ha, jadi memang kita pun menggalakkan dan kita juga insent, sediakan insentif lah program-program untuk korporasi ke arah tu hmm. ke arah menggunakan platform-platform digital ni lah eh. hmm. insyaAllah ha, dan saya fahamkan sebelum ni IKM kan institut korporasi yang mengajar pendidikan dia pun ha. dah mengajar korporasi macam mana nak ha. buat web dan sebagainya hmm. jadi angkasa juga dia pun ada juga online program jadi sebenarnya dekat kan korporasi ni Y la que boleh diperbaiki lagi Allah. Aa, aa, ke arah itulah kan yeah. apa ini? Baik, kita lihat um, koperasi Malaysia ini dah menjangkau usia 100 tahun yeah. dengan yeah. lebih 6 juta ahli sekarang yeah. ini dan pelbagai cabaran telah ditempuhi Betul. sebelum ini dan sekarang ini cabaran pandemik Covid-19 dan juga cabaran tempoh ketika PKPP ini mm. dan mungkin uh, Tuan boleh nyatakan apa antara pencapaian-pencapaian uh, yang diperoleh sepanjang program-program yang diperkenalkan sepanjang tempoh PKPP ini Okey, Uh, kita ada dua tiga program lah. Salah satu kita buat ni yang uh, kedai harga patut. Kita bagi uh, promosi jualan kedai harga patut tu kita letak satu juta aja. Lepas tu pegawai kita kutip balik data-data jualan ni boleh cecah tujuh juta. Maknanya daripada satu juta kita bagi tujuh juta kita jualan yang boleh buat. Uh -huh. ha, kita bagi seorang sikit ke kerja sini. Cuma dia mungkin satu dua item tu dia buat promosi tapi orang datang beli. Kan? Okay. Yang ketiga kita, yang kedua aa, pelancongan sekarang ni. Kita dah minta kerja yang terjejas dengan Uh, dengan buat hotel homestay uh -huh. uh, di kampung-kampung tu orang tak boleh keluar uh, sekarang dah boleh keluar lah yang beli ni ada setengah negeri tu jadi kita buat promosi uh, untuk nak, apa promosi produk dia uh, itu yeah. pun kita bagi juga insentif dia buat brosur dan sebagainya jadi saya rasa sekarang ni dah uh, dah pick up lah orang <laughs> ni yang ketiga uh, Bantuan kecemasan kita ada sediakan. Hmm. Ini, bawah PKP ini, dia cemahlah. Mungkin nak bayar gaji tak cukup dan sebagainya. Ha, ini pun kita sediakan sikit peruntukan lah. Lepas 2-3 bulan untuk dia jalan. Hmm. Tapi yang aa, macam saya rasa pinjaman mudah tadi kan. di bawah tabung modal persingan. Setiap minggu kita buat. Hmm. And then kita, oh kau, oh, tanpa cagaran yang keduanya kita bagi moratorium dah 6 bulan lepas tu boleh bayar. Maknanya kalau dia betul-betul jalan uh, bisnes dia tu, dia dah ada duit boleh bayar dah. Hmm. Ha, dia boleh terkumpul lagi. Hmm. Ha, Banyaklah saya nak, nak ceritakan. <laughs> Tapi uh, saya sukalah nasihatkan uh, pegawai pegawai saya di negeri di wilayah-wilayah tu dia frontliner kita lah. Mm -hmm. Pergi jumpa uh, korporasi-korporasi ini, beri khidmat siap bantu, tunjukkan jalan. Mm -hmm. Sekarang ni kita memang macam bantuan dengan mm -hmm. tabung apa, apa pinjaman tadi semua online lah. Kadang-kadang korporasi di kampung ni tak pandai nak guna mm -hmm sistem tu kan. Hmm. Ha, jadi saya minta lah memang pegawai kita pun dah diminta turun ke padang ajar cara nak gunakan aplikasi yeah. online mungkin end to lagi, end. Okay. Haji hmm. juga boleh kongsikan uh, di minit-minit terakhir ni bagaimana untuk kita menggalakkan lagi orang ramai yang supaya menyertai korporasi dan memulihkan perniagaan mereka sebab sekarang ni ramai yang terjejas. Ya yeah, betul. Kerja dan sebagainya. Jadi salah satu cara untuk mereka meningkatkan balik uh, status kewangan mereka dengan yeah. perniagaan Jadi mungkin kenapa tidak dengan SKM Ruasi. kan? Ha. Ya, tuan Haji kongsikan sikit uh, bagaimana cara untuk mereka menyertai apa-apa um, program di bawah SKM. Elah ah uh, ialah basic balik pada basic tadi kenapa kuasa ditubuhkan untuk menyelesaikan masalah kepuluan harian dia hmm. uh, sejarah dah buktikan macam tu hmm. jadi sekarang ni bila dah tak ada kerja kurang kerja dah tak boleh buat kerja jadi mereka boleh kumpul berkumpul hmm. jadi dia boleh keluarkan idea pandangan uh, dan modal hmm. kita akan top up lah nanti kan uh, untuk menubuhkan satu bisnes yang boleh dimiliki bersama uh, itu salah satu option yang Uh, kita boleh bagi SKM boleh bantu hmm. dari segi pendaftaran kemanusiaan dan sebagainya hmm. uh, yang kedua banyak lagi yang uh, kepulauan-kepulauan uh, harian yang apa yang terjejas sekarang hmm. sekarang ni orang dah buat beli berniaga pada rumah hmm. kan hmm. kalau dah ada rumah dah boleh berniaga dah panggil je apa ni rider tu hantar ke mana-mana saya -mana. hmm. yeah. online yeah. jadi mungkin di sini aa, peranan koperasi keluarga ha, keluarga hmm. pun boleh buat koperasi sekarang ni ha, hmm. kumpul koperasi dalam 50 orang adik beradik apa semua ada banyak tanah terbiar kan hmm. daripada duduk rumah tak ada buat apa uruskan tanah terbiar ni buat program fertigasi dan sebagainya hmm. dapat hasil boleh makan jual di kedai-kedai sekeliling Hmm. Ha dia kalau koperasi sini dapat penuhi ha, selesaikan masalah harian dia dan boleh pasarkan dapat income sikit dengan jualan di di kedai-kedai sekitarnya alhamdulillah lah. Hmm. Alhamdulillah. Ha cuma yang kita nak kuatkan lagi ialah kerjasama antara koperasi. Ini hmm. salah satu visi koperasi lah. Bila komuniti-komuniti itu semua sudah bagus kan dan dah bantu sama dia lepas tu kita connect pula dengan dengan yang lain-lain pula. Hmm. Mungkin yang dia ini dia supplier, dan pengguna pula. And then dia pula ada barang yang saya boleh pakai. Insya-Allah kalau sistem ini berjalan dengan baik seluruh negara, baik. saya ingat peranan koperasi memang orang oh, tak harap duit kerajaan lah. <laughs> <laughs> baik, baik. <Bagi. laughs> <Itulah. cukles> banyak sebenarnya Tuan banyak Haji. Banyak. Kongsi lah. kan kepada penonton sahabat bagi Malaysia ni. Tapi <laughs> kalau apapun, uh, sekiranya anda ingin mengetahui dengan lebih lanjut program-program yang dilaksanakan di bawah Suruhanjaya uh, Koperasi Malaysia ini, anda boleh layari di laman sesawang rasmi yeah. Suruhanjaya Koperasi Malaysia. Baik, yeah. terima kasih. Kita ucapkan kepada Tuan Haji Zazali <laughs> atas perkongsian yang cukup bermanfaat dalam yeah. uh, cabaran koperasi mendepani pandemik COVID-19. InsyaAllah, saya cuba yang terbaiklah tadi untuk beri kita kepada rakyat. Ya. InsyaAllah. Terima kasih Tuan Jim.